Semua Allah Ta'ala sebut dalam Quran. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidak kami jadikan jin dan manusia semata-mata untuk beribadah. Main pasal apa? Nak ibadah. Nak merebut masuk dalam syurga. Nak. Dan tiap-tiap takdir itu boleh berubah dengan doa. Itu siapa kata? Sayyidina Ali kata. Kalau Allah Ta'ala kata besok kita nak accident, tapi malam ni kita doa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah Ta'ala boleh ubah. Begitu sahabat mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, "Wahai Rasulullah, aku ni tak puas lagi hidup di dunia. Dosa aku banyak." Lepas tu Nabi kata, "Macam mana? Wahai Rasulullah, macam mana aku nak bagi panjang umur?" Nabi kata, "Balik bahagiakan orang tua kamu." Sampai sahabat lain main tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi cerita kepada mereka, Nabi kata apa? Dia telah dipanjangkan oleh umurnya oleh Allah satu tahun lagi. Kenapa? Dia telah bahagiakan kedua orang tua. Jadi rahsia panjang umur yang Nabi pecah pada kita, tiap orang yang jaga mak ataupun ayah dia dengan baik, Allah Ta'ala akan panjangkan umur dia setahun demi setahun demi setahun. Bergantung kepada keredaan mak ayah dia pada dia. Maknanya takdir tu boleh berubah. Nah, sebab tu qada dengan qadar ni, qada ada qada mubram, ada qada mu'allak. Qadar ni takdir pelaksanaan Allah. Takdir pun ada empat fardu takdir. Takdir qadim, takdir hadis, takdir awal dengan takdir zaman. Pak, sebelum ni kita dah cerita lah semua tu. Maknanya semua boleh berubah dengan doa. Kita doa, Allah Ta'ala akan ubah, insya-Allah. Nah.